maklumat serta berita Big Basang ngagai kita semua berlengaku Grace Prinsiana Chua. Tu berita keterubah Fusang Exchange Limited ngau Baksian Bank Limited ari Labuan mada kepingin nanti nampak kerjasama ngau perintah Sarawak. Chairman Sidak General Pencin Tun Dr. Hashim Muhammad Ali Madah sidak terkait hati mendak pemansang Sarawak ngau perambu serta langgur kedigagak perintah negeri tu. Kita didakan Sarawak program-program pembangunan progresif di development di Sarawak memang menarik perhatian bukan saja kami orang lain pun. Sarawak is a big state, very big state, and the opportunity is also very big. Apa tak lagi lah sebab kan kita tengok kan rancangan-rancangan yang primer Sarawak ada sekarang untuk year rancangan tahun 2024-2025. Oh, itu wonderful program. Gimana cantik. Yang madah kepekarannya, Maya Diranau dah kengatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patini Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg di Kuching kena hari lima. Kelimpah harinya, ia mengat madah hari penemuai basanya kebegulai ngau Tuai Pegawai Eksekutif Fushang Exchange LTD, Henry Chong ngau Presiden Baksian Bank LTD David Chong yang ngarap kerjasama ngau Perintah Sarawak oleh ditempat nangkan Ketu Ila. Berita udah tu, Opis Ladang Malaysia dekat ngatur kerjasama bergulai dengan dua opis menteri di negeri tu. Chairman Opis tu, Baharudin Datuk Moksen Madah, kerjasamanya dekat di tempat sidak bergulai dengan Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak MTCP serta Opis Bertanam Bertupik Ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Menret. Kita telah akan insyaAllah berkolaborasi dengan dua lagi kementerian negeri, iaitu Kementerian Tourism dengan Kementerian Menteri, iaitu Agriculture YB Dr. Uli dan YB Dr. Sri Karim, untuk kita cuba untuk mendapatkan IPC Independent International Paper Community menjadi satu event insyaAllah tahun hadapan, mungkin dalam bulan Mac, April, untuk berpusat di conference di Kuching, supaya kita dapat meletakkan nama Kuching dan Sarawak di pesara dunia. So that is where the tourism punya interest lah. Tapi kita, bagi kita memang core business kita ialah lah. Yang mada kepekarannya, Maya Dirandau dah kengatur penemui basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patini Tan Sri, Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg di Kuching, kena hari lima. Berkawal dengan penemui basanya, yang mada ketuju sidak nerangka pengawak dekat mansang ke orang berkebun lada di Sarawak, ketika tebal agi orang ke nanam lada di Malaysia, mayuh agi di Sarawak enyak bisi 98%. Berita diteruskan dengan Premier Sarawak Datuk Patini Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg udah bersetuju dekat nyawap gerempung pengajar Al-Quran Sitak Kuching PGQBK. Sapi Chairman gerempungnya Sanani Fauziah Madah yang udah mantai ke penanggul keditapi sidak ngagai Premier Sarawak kudah bersetuju dekat nyawap sidak. Sebab kita dah start daripada mula daripada 2005 dulu penubuhan Persatuan Guru Al-Quran bahagian Kuching, ya. Bukan seluruh Sarawak, Kuching aja. Jadi dah lama gila saya ada bangunan di impun, saya ada transport apa ini semua, ya, pasal lagi kita funds yang kita ajukan dengan Yang Berhormat Premier yang kita sayangi. Premier dah bersetuju untuk menyediakan ruang tanah untuk bangunan kami orang di dekat dengan Periatim. Samuilah dekat kawasan tu juga sangat jauh, di Petrajaya tu. Kemudian transportnya bersetuju dan kami orang nanti menjadi penaung juga untuk beberapa tahun, 3 tahun yang future tu, kedatangan tu. Jadi ini bersetuju lah sebab apa tu kerja amal macam NGO yang lain juga lah.
Yang dalam kepekarannya maya dirandau media sepengudah ngatur penemuai basah ngagai Premier Sarawak. Penemuai basah sidak diuluk ke Chairman Muhammad Yassin Pakil. Beritahu Datuk, penemuai bahari kedua Persatuan Amal Isteri Wakil Rakyat Pahang teratai tiptuai ke Presiden Sidak Datin Sri Datuk Burhah Mohamad ke Sarawak diterus ke Ngau Pengawak Ngatur Penemuai Basah Ngagai Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati di Palan Penyulut Sarawak Skop Kenari 5. Belak bisik mayanya bini Premier Sarawak ke Megat Presiden Sabati Puan Sri Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang. Berjaku buat pengawaknya Datin Sri Datuk Burhah Madah permuai sidap gulai ngau Persatuan Suri dan Anggota Wanita Perkhidmatan Awam Malaysia Puspanita Pampang Negeri Pahang nyak dekat nimbal penemuai Sabati ke Pahang bulan September 2019 subak. Lawatan di Sarawak ini merupakan lawatan kunjung balas kami selepas Sabati. Delegasi daripada Sarawak mengadakan lawatan ke Negeri Pahang pada September 2019 bagi membuat penyelidikan di Pusat Tenun Pahang untuk bertujuan apa yang saya difahamkan untuk upgrade apa tu sentence. Diharapkan dengan kunjungan balas kami ini dan ahli rombongan teratai dan Puspanita mempelajari mengenai keunikan yang terdapat di negeri Sarawak. Datin Sri Datuk Burhah Megat Madah Kediri berasal lantang ngati mendak pemanah ulah ke dikembuan rakyat dituk tiknya di kepelasar pengelantang penghidup di Sarawak. Saya mengharapkan dengan kehadiran kami ini hubungan di antara teratai Puspanita Negeri Pahang dan Sabati akan kekal terjalin. Saya dan rombongan ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian menerima kami selama 4 hari ini di atas layanan yang saya rasa memang kelas. Nangkanya mandal Presiden Sabati 2 Datuk Dayang Morliah Datuk Awang Daud Madah ari pengawak sidakkan muainya ia andal kaul sapat Sabati enggau teratai dekat Teguh Dagi. Jadi kita ingin mengukuhkan lagi jalinan persahabatan ini dan tentunya kita ingin lebih mengenali lagi ya budaya di Sarawak ini. Mudah-mudahan ya pihak teratai akan lebih mengenali lagi keadaan di Sarawak. Saya bagi pihak Sabati dan terutamanya Presiden Sabati berharap yang amat bahagia dari Sri Hajah Burhah serta rombongan membawa balik 1000 kenangan manis. Kita sama-sama berdoa agar Allah SWT mempermudahkan segala aktiviti dan perjalanan teratai semasa berada di Kuching, Sarawak. Ya berjakut munyinya mayangari ke Puan Sri Datuk Amar Jumani. Agi berkawan dengan penemuai teratai engkau Puspanita ngagai Sarawaknya sidak megak bisik nemuai ngagai galeri songket engkau keringkam Sarawak. Penatai sidak tip tuai ke Datin Sri Datuk Burhah Muhammad disambut Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Datuk Dr. Sabar Putih engkau Manager Besar Palan Penyulut Teknikal Sarawak Santex Commercial Syahrin Yusri. Mayanya sidak dibaik medat tenun songket engkau keringkam Sarawak kedigagak nyadi tuduang engkau beg. Beritahu Datuk Mindset Promax Ari Indo Office Mindset dipadu champion bak mini convention Innovative and Creative Circle ICC. Mindset tik keterubah ia diatur Office Menteri Raban Nembiak lumbak ngau pemansang orang dagang Sarawak Mindset. Sidak bertubuh ke 8 ikut megai gelarnya ari projek kediberi nama Volume Care. Projeknya City Application boleh dikenal volunteer ngeregister diri ibat Mindset engkau gerempung Raban Nembiak manda ke gerempung engkau program ke bisik di gagak sidak. Convention tip beramai ke jakut transformasi kualiti dan inovasi Mindsetnya diatur 2 hari berungguk belabuh 10 ngagai 11 Ogos 2022 bak Penview Convention Center Demak Kuching. Batang 7 diatur dikenak nyungkak ke pemanah gawak serta ngemeran ke ulah innovation bak pengerja pengawak Perintah Negeri Sarawak. Menteri bak Opis Menterinya Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madaka iat kait ati ngok innovation ke digagak pengerja pengawak Mindset tip madaka pengelandia diri bak 7 nambah ke pemanah tikas gawak. Ia begak madah mini convention ICC Mindset tik terubahnya ia diatur nyak dekat nyadi pelasar ngagai pengeransian gawak pengerja pengawak bak Opis Menterinya. Ia berjakut menyenyak maya pengerami nyuak ke Prize Mini Convention ICC Mindset Defend View Convention Center PCC di Kuching kena hari 4.
Mini Convention ICC MySet 2022 nya digulut 15 itik tiang mari 24 opis MySet serta Sarawak enggau 110 penyerta. Agi Nampuang isi berita. Pelian pemansang matu enggau Igan dekat di Pansiak Baru dikenak ngadu ke pemansang baru pelilih matu lebih agi di Kuala Matu. Sapit Menteri Beropis Premier Sarawak Integriti Ngau Ombudsman Datuk Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya Madah Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah minta sidak ke Bekawal Pengatur Negeri SPA ngagak peliannya udah kedemuai kiak kena 8 Jun tu tadi. Susulan lawatan kerja Yang Amat Berhormat Premier Sarawak pada 8 Jun 2022 yang lalu, Yang Amat Berhormat telah mengarahkan pihak SPA untuk mengkaji semula Matu Structure Plan, Igan Structure Plan dan menyediakan Kuala Matu Structure Plan. Alhamdulillah pada hari ini kaki tangan dari ibu pejabat SPA termasuk daripada Land and Survey, JKR, DID, Majlis Daerah dan pejabat daerah Matu turut serta dua hari bersama-sama dengan saya melihat plan yang akan dicadangkan bagi membangunkan semula daerah Matu terutamanya kawasan Kuala Matu. Yang nerangka perkaranya, ngagai unit komunikasi awam Sarawak UKAS maya nemuai ngagai langgur tabak pemansang Kuala Matu empai lama tu tadi. Kaban Kunsil Negeri Adun Jemurinyak Megat Madah beberapa itik projek di Kuala Matu pernah digagak tik dekat nempak menuanya nyadi palan alai nemuai udah jalai nebing sungai Tembu Ilak. Alhamdulillah sekarang projek pembinaan benteng Hakisan Kuala Matu sedang rancak berjalan. InsyaAllah fasa 2 akan menyusul selepas itu. Di samping itu kawasan RNA di Kuala Matu juga akan dilaksanakan. Ini adalah dalam rangka kita memastikan kawasan Kuala Matu menjadi pusat tumpuan pelancong dan persinggahan apabila kawasan jalan pesisir nanti siap sepenuhnya. Di samping kawasan peranginan yang disediakan di kawasan Kuala Matu, projek pembinaan Masjid Baharu Kuala Matu bersama dengan Balai Cerap Zon Tengah di kawasan Kuala Matu juga sedang berjalan. Kita juga mencadangkan kepada pihak kerajaan untuk memasukkan dalam structure plan ini beberapa kawasan shop lot dan termasuk juga kawasan SPK yang kita cadang sekurang-kurangnya sekitar 200 unit bagi memastikan kawasan Kuala Matu ini berkembang dan menjadi bandar satelit yang baharu. Berita kepenudi lemai itu. Orang kerja perintah ditangkan ngemeran ke ulah bersaup enggau pangan diri bak tuju nempak pemujur. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki Madah tiap ikut sidak tu mesti bersaup ndak ngira penuduk diri tau ke perkara bukai. Ia berjakut menyenyak mayang natai ke lalau Sekretari Perintah Sarawak bergulai ngau pegawai pengatur, ngau profesional sektor kerja Perintah Sarawak, ngau Badan Berkanun Negeri Sitak Bintulu, ngau miri di Auditorium Opis Pemansang Bintulu, BDA kena rimpah tu tadi. Nambah kejakut ia Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Madah, ia dekat medak tiap ikut orang kerja perintah, mekuah ke ulah gerja pengawak sidak ngau manah. Kok ia nyadi tuai opis megak batuk nurun laban rakyat ngarap ke servis ke mana hari urang kerja perintah. Maya nyak megak ia madah ke penuduak nyadi sekretari perintah Sarawak nyadi tanggung pengawak ke mesti dibjalai ke engau mana serta ngemeran ke ulah dekat nerima penemu engau rundiang hari orang bukai ketegal ngira pemaik servis kerja perintah. Nakak tu dulu edisi malam gulai ngaku Grace Prince yang Nacua berita ke Silia Agi tau di pedak nengah. Semua laman media UKAS jengkau buat portal ukas.sarawak.gov.my enggak UKAS channel di YouTube. UKAS #berkunci penerang keamanan.